Hi, hari ni Akhil nak buat main Roblox. Kak Info lain pula. Ni sekarang kita main Roblox. Goblox. Sekarang kita main ni Roblox lah, yay. Okay, ni sekarang dah start. Saya buat video sekarang. Sekejap. Sekarang nak main game apa eh? Nanti korang komen tau nak main game apa. Saya dah bosan, saya tak tahu nak main game apa. Jadi, jom kita main game. Apa game apa yang biasa korang rasa? Escape eh? Escape Obi. Obi. Okay. Ha, siapa jumpa? Hai. Comment. Ni saya anda tengok dah Kifi main besar ni. Ni ah, ha, Carnival Terror. Jangan ada nak main bosan. Okay, habis tu nak main apa? Ni. Yang paling best. Ni. Ni lah main game ni lah. Main game ni. Mana dah pergi? Tadi ada je. Ni. Boleh kan? Boleh. Okay, dah jom. Kita start. Tunggu buzz lah. Let's buzz lah. Kena tonton. Sorry ya. Okay, kita tunggu je. Dia cakap, we have been trapped in office world manager. We go in the queue to open it. Use the box. Dia suruh ni. Mana yang van tadi? Janganlah. Nak cari kunci dulu. Boleh tak tunggu? Dahlah. Kenapa orang ni? Mana van ni? Kita taruh tu cari ni. Tapi tunggu bazaar. Lelin. Tu nampak bazaar? Bazaar Arayan 12. Korang boleh add saya. Komen nama. Lepas tu saya tengok request. Siapa jumpa nanti kita bagi tahu nama kita siapa. Bukan jumpa, komen dulu nama siapa, nanti saya add korang siapa yang nak main dengan saya. Nampaklah Akhil siapa yang tengok. Kenapa ni Akhil lag je? Kenapa Akhil? Sebab tidur pun lag. Tadi sebab ada lag. Kenapa tak ada suara ni? Lag. Pakai suara. Kita start je mana? Okey lah. Pergi sini. Wah, nak beli kopi dah. Nak beli kopi kat situ. Beli kopi dulu. Tak ada. Ada nampak Akhil. Bagaimana nak beli kopi? Tunggu. Tunggu sini dulu. Sini, atas ni eh. Ush, susah juga. Bisa main parkour lah dalam. Mana? Dia, kalau jatuh tak mati pun. Kan? Easy je. Okey. Bos manager kita marah. Lari daripada ofis ni. Kita buat apa? Tu ada checkpoint. Ada tu, sini. Ikut Bazlah. Bazlah tak pernah main game ni. Tapi Bazlah tahu lah. Tuan Bazlah? Tempat tadi? Ada. Ada dah jumpa dah. Tarik ambil kunci ya. Apa tadi cakap? Terkejut. Ada nampak? Kena tekan button. Tekan button lah. Button? Tekan button. Nanti boleh belum. Buat why? Kopi. Kopi kan?
Lompat dulu. Hai hai ke apa? Okey dah jom. Kita lompat. Wut. Terer je hobi macam ni. Gurau je. Gurau je tak main-main. Jangan marah. Kita gurau je. Gurau pun tak boleh eh. Make it nice. Okey. Saya tunjukkan ni saya lagi hebat tau. Abi. Oh, ada jajan lah. So, kita pilih jajan. Ada makan lah. Jajan. Okey lah. Takut ni tak ada hantu lah masa. Awal yang saya dulu itu. Saya... Tak ada hantu. Tak ada hantu, guys. Bisa. Elak eh. Jangan langgar, Allah. Nanti bunyi am mati kita. Masa dalam aku beli. Kena nino. Abang teru obi tau. Masa tu obi. Tak dia tu is lock. Kena cek tu. The power room. Kena buka kat power room. Dia sambil tu tunggu bazar. Takut pula. Bijak orang. Kena lemak. Boleh mati eh. Kepala berkara ni. Boleh lintar. Kena pergi dekat mati. Power room. Tunggulah. Tak boleh. Main lah. Susah lah masa ni. Macam mana nak tunggu. Mati. Okey. Dah lah jom. Dah lah. Nanti yang pelan datang. Buka ke pintu. Pergi kat power room. Jauh juga. Tak nak kan. Beli makanan dulu tak? Mana-mana? Ni ada makanan. Jom. Come on. Mana? Okay, jom pergi dulu. Jom. Wow, laser macam ni. Apa punya laser? Wow. Bukan. Teka. Yeay, dah tekan. Jom balik. Dah buka. Tutup. Yang laser ni tutup sekali. Buka bawah yang buat lubang. Okay, kita... mati. Alamak, saya mati. Power room, press open the door. Sini. Press open the door. Kau langgar tepi tu kenapa? ada punya kertas. Rumah pun siap lah. Check point. Tunggu bazar. Air bazar. Jom, lompat. Sini. Ikut bazar. Dia tahu dah. Tadi dia dah cakap. Press to... No, terjatuh. Hari kemarin. Tak baik. Patutlah sebab kita kerja banyak. Itu kita tak siap. Boleh. Kita kerja banyak, itu tak siap. Itu bos bagi, itu marah. Memang. Kau yang kerja tak siap. Kita kerja, kita tidur je lebih. Kenapa tak? Alamak, suaranya. Sebab, wow. Kenapa dia buka kita papan ni? Baca. Macam bismillah nak buat ke sekolah. Kerja kita main. Lompat. Lompat si kata lompat. Okey, checkpoint dulu. Tadi sini betul. Okey dah kita. Lop. Sini dah hai sini. Apa ni nak potong ke? Kita pergi sini ya. Bahaya. Lompat. Lompat. Flash. Lompat. Lompat. Wah, panjat dia ada style lah. Ni lah dia cakap. Tempat mana ni? Service room. Dia tadi cakap. Dia suruh press to open. Menang je ubi ni. Ni masih. Kamaza. Besar lah. Sikit lagi nak jatuh. Jom kita main. Okey, tanya dia. Mana pergi sekejap? Mana? Quick! Let's have the file cabinet. Ada masuk. Masuk. Mana? File cabinet? Mana ni? Wow, kita kat dalam file lah. As a spider. Kena lompat eh? Mati.
Sakit ke kena dengan laba-laba ni? Dia. Bukan pecah je dan letak racun. Ya, laba-laba ni. Oh, ajar punya laba. Power. Ada IQ. Siapa ada IQ? Abang ke dia? Dah jom, jom. Oh, oh sini. Eh, pijak pasal. Okay, sekarang nak naik mana guys? Sini lah. Oh, sini. Mati ada lah. Naik pensil lah. Oh. Okay, ni senang je guna. Wah, aja. Wah, tak boleh. Sekarang lompat. Lompat. Kita lompat. Oh, sekarang on. Lupa pula. Why don't we? Tak bisa. Senang ni. Ni kalau nak senang, saya ada berita baru. Tap to move. Apa hal kau ni masalah? Tak boleh. Oh, dia tak boleh ya? Dia boleh sikit je. Tap to move. Susah gila. Kenapa dia selalu? Sebab pijak. Oh, sama laba-laba. Patutlah. Lalu sama. Macam kat Minecraft kan? Biasa. Gitu Minecraft. Okay. Sikit lagi guys. Sikit lagi. Wow. Lepas. Jangan. Jajan. Wah. Aku suka. Wah, chips mo. Ini lah. Chips. Oh. Dah skip dah. Hah? Gimana? Kita lompat. Macam tadi. Oh, dia tak boleh lah. Dah jom, lompat. Saya tiada hobi, guys. Jangan tiba lah. Telefon. Kat situ. Oh, lompat. Dah juga. Oh, ni band ni. Senang je band. Okay, lah. Ni yang lepas ni. Kita kena elak pada Ezra. Oh, Ezra dia terapung. Ingat kena Ezra di bawah. Oh, berasa. Yeay! Dia main door being locked. Let's go. Tunggu lah, tunggu. Tadi ada mati. Dia arrow. Okay, tak boleh. Dia main door has been locked to the bedroom. Tunggu lah. Oh, bedroom. Mana Bazla? Oh, hai Bazla. Tunggu, tadi ada punya lag. Ladder. Lah, betul. Dia cakap apa lah. Dia main pokok-pokok. Pinjam ah. Lama ni. Okey, dah. Dah jejak yang panjat pokok. Oh. Mati yang. Okey, jom. Pergi sini. Situ. Jom. Tak boleh masuk. Situ ah. Masa kena cakap. Ya. Sekarang check ya apa ni? Tisu tandas. Wah. Macam dah lama pula tak pergi hotel. Tidur pula. Korang pernah pergi tandas? Jambal tandas. Hah? Siapa aja ni masuk orang lubang tandas? Oh, mati. Esi. Kena. Apa ni? Gelongsor. Lepas ni gelongsor. Easy ni. Jangan lama. Hitam tak boleh ke? Sus. Alah. Dia api lah. Kena mati. Betul ni api. Ya api. Nanti api. Sini kot. Acak. Acak sini. Kok sakit? Okey, acak sini. Panas lah. Macam mana eh? Dia boleh semua kan, tapi dia sini. Berapi eh? Tak akit pergi sini. Sini, ada sini. Lepas tu mana? Oh, mati. Oh, pergi kat situ. Sini. Betul. Bukan? Tadi awak rasa mati kan? Ya. My head. Sini lah. Sini lah. Ni orang tu sikit. Mana yang betul lah? Sini kot. Sini lah. Sekarang... Lalu mana guys? Tunggu tak tahu. Mati. Terus.
Terus, terus. Ani. Sini. Mati. Oh, bah. Tengah. Terus, tengah. Benda ni lagi susah ni. Expert. Tengah. Tengah. Okey, ni susah. Bazar dulu sebab abang yang buat rekod ni. Okeylah. Abang rasa sini guys. Apa gunanya? Tak main ni lah. Apalah hal saya ni. Okey dah. Apa ni? Rajuk. Gelso. Wee. Yuhuu. Gelso. Inilah orang cakap gelso tu. Wah ni eh? Wih, saya bawa bumi angin. Bawa gila. Wah. Gelso tu sekat. Nambat. Siput. Tunggu lah lah. Awak dah pergi dah. Tunggu lah. Jalan gila. Boleh. Lompat. Bye-bye. Yo. Okay. Sekarang ni. Resi. Resi lagi. Banyak ke resi kat sini? Ni buat kerja kontrak apa ni sebenarnya? Kerja banyak. Kot. Okay. Ada ni. Oh. Lama ni tak ready. Rosak. Wow. Sini dah lama-lama. Sini. Kau nak pergi naik kota ni tu. Oh. Apalah. Alamak. Oh. Tangan eh. Oh. Tak ada karen lah. Jom. Lompat. Checkpoint. Lompat. Oh, mati. Tengok, bisa saja. Tengok. Chill lah dulu. Oh, dah selesai. Oh, ni atas. Nanti dia pergi naik atas. Oh, Azhar tak tunggu abang. Tunggulah. Jom. Lompat. Mati. Lagi. Halo. Halo. Cikgu. I'm underwater. Okay. Underwater. Wow. Tembus ke? Itu ke tembus nama ni? Itu. Tangga halim. Tunggu. Okay, sekarang dia cakap apa ni? Use the grip to enter side. Oh. Oh. Yes. Oh, teleport. Bukan lah. Kau okay. Naik ni lah. Bukan, naik ni lah. Ni. Dah habis dah. Oh, okey. Kita pergi yang mana? Wow, we mean green play. Nak pisah dulu. Sekejap, kita main-main dulu lah. Yeay. Kita yang mana-mana. Yeay, kita dah habis dah. Kau ni? Apa ni? Sekejap. Oh, ni laju. Yeay, okey. Orang nak atas tadi. Weh, tolong. Macam mana? Boleh. Yeay, yeay. Bazar pijak ni? Kuning. Oh, sini. Aku suka gunung kuasa ni. Dia best. Aku tahu macam ni. Masa tu abang rosakkan semua macam ni. Abang tutup jalan. Jahitkan abang. Aku kena band. Guys. Okay, sampai sini saja kita. Jangan lupa like, share, subscribe. Bye. Tolong. Bye. Mate, man.